بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a warizukan tayyiba wa, wa amalan mutakabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di Masjid An-Naim pada malam ini? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang sehat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa. Alhamdulillah. Pada malam ini kita bertemu sekali lagi untuk menyambung perbincangan kitab kita iaitu 40 hadis sahih kisah ghaib dan ajaib yang telah disusun oleh Dr. Profesor Dr. Omar Sulaiman Al-Ashqar dan alhamdulillah juga pada malam ini kita sudah berada di hadis kita yang ke tiga belas. Okay. Hadis kita yang ke tiga belas tentang perdebatan antara syurga dan neraka. Eh? Syurga dan neraka pun boleh berdebat ke? Ah. Okey, itu yang peliknya kan sekarang ni. Ah, itu yang peliknya. Syurga dan neraka pun boleh berdebat ke? Kenapa kedua-dua ah uh, syurga kedua-duanya inilah itu syurga dan neraka ni berdebat. Baik, inilah yang diceritakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dalam kitab tafsirnya uh, dalam kitab sahihnya dalam kitab tafsir. Baik. Hadis ini uh, diriwayatkan oleh Abu Hurairah, maknanya Abu Hurairah di kalangan sahabat yang menceritakan hadis ini. Oh mohon maaf, lupa nak beritahu. Muka surat kita ialah 73. Okey, kita berada di halaman 73. Baik, hadis ini adalah hadis yang diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an di mana katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang perdebatan syurga dan neraka. Apa kata Nabi? Tahajjat tahajjatil jannah, okay, syurga dan neraka berdebat. Faqalat faqalatin nar uthirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina. Jadi neraka kata kepada syurga. Okay, neraka berkata kepada syurga. Aku akan diutamakan untuk orang yang takbur dan sombong. Dan maknanya dia kata dengan syurga, aku ni yang masuk dekat aku ni kan, semua orang-orang sombong, orang-orang takbur yang masuk dalam dalam tempat aku ni. Tak ada yang baik-baik lah. Macam gitulah kata dia kalau ikut bahasa kita lah, kalau nak mudah faham. Okay? Kemudian, bila syurga dengar, apa yang dikatakan oleh neraka, syurga pun kata gini kepada neraka. Ha, dia kata gini, wakala til jannah, Nabi kata. Bila neraka kata, aku ni yang masuk kat aku ni semua orang-orang yang sombong, takbur ni, yang teruk-teruk lah masuk kat aku ni. Dia kata gitu. Syurga pun kata gini kepada dia, wakala til jannah. syurga kata, mali la, yudkhil, la yadkhulni illa du'afa unnas wasaqtuhum. Wasaqtuhum. Okay. Wasaqtuhum. Aku pula yang masuk dekat aku ni, kan? syurga kata, yang masuk dekat aku ni, ya Allah, ikut masa saya lah eh. Itu kalau terjemah tu boring lah, kalau ikut masa saya je menarik sikit. Surga kata, kalau ikut, kalau aku ni kat tempat aku ni, yang masuk dekat aku ni semualah yang Allah masukkan yang lemah-lemah. Kan yang tak ada benda. Semua yang lemah-lemah, yang biasa-biasa, Ah, tak ada pun orang-orang yang popular-popular sangat. Eh, semua macam biasa ni lah. Biasa-biasa orang lemah ni. Yang miskin-miskin masukkan dalam aku ni. Dia kata gitu kepada neraka. Allah subhanahu wa ta'ala mendengar perdebatan ini. Kan? Yang mana kedua-dua ni syurga dan neraka ni komplain lah. senang kata kita kan. Komplain lah. Yang dia ni masuk semua orang yang sombong-sombong. Yang kat kita pula yang syurga ni kata yang masuk dekat kita ni pula semua yang lemah-lemah, miskin, fakir miskin kan yang biasa-biasa je kan Allah subhanahu wa ta'ala pun berfirman kepada syurga dan neraka apa kata Allah? Allah subhanahu wa ta'ala berkata kepada keduanya okay. kala Allah wa ta'ala lil jannah Allah kata kepada syurga terlebih dahulu wa ta'al lil jannah Anti rahmati. Arhamu biki man asya'u min ibadi. Allah kata engkau adalah rahmat aku. Okey, anti rahmati. Engkau adalah rahmat aku. Arhamu biki man asya'u min ibadi. Aku merahmati hamba-hamba aku yang aku inginkan melalui engkau. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan begitu. Syurga ini adalah rahmat Allah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang Allah inginkan. Okay. Allah sebutkan begitu. Kemudian Allah kata kepada neraka. Okay. Allah kata apa kepada neraka? Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wa qala nar dan Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada neraka innama anti adabi dan sesungguhnya engkau adalah azabku Wa'adzibu biki man asya'u min ibadi. Aku mengazab hamba aku melalui engkau dan menerusi engkau melalui engkau. Maaf eh. Saya batuk sikit ni. Aku batuk sikit batuk banyak. Tu maaf jangan mengganggu eh. Mohon maaf. Adakah kena eh? ucapan saya tak jelas sebab nak tahan batuk eh. Uh, Allah kata kepada neraka, engkau ini adalah azab aku. Melalui engkau, aku mengazab hamba-hamba aku yang aku kehendaki. Jadi kita faham di sini, syurga, Allah kata kepada syurga, engkau ini adalah rahmat aku. Jadi apa masalahnya? Kan? Melalui engkau, aku rahmati hamba-hamba yang aku inginkan. Tak kira lah, dia miskin ke, dia biasa-biasa ke, kan? dia lemah ke. Yang penting, engkau adalah tempat untuk aku merahmati hamba-hamba aku. Kemudian neraka ni Allah kata, kau pula ada tempat untuk aku mengazab hamba-hamba aku. Yang mana aku kendaki. Ini menunjukkan tentang kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tempatkan orang yang selayaknya untuk syurga dan neraka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala maaf Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun menceritakan apa yang berlaku seterusnya. Walikulli Jadi untuk setiap satu daripada uh, keduanya, itu syurga dan neraka ini, mil'uha. Allah subhanahu wa ta'ala akan penuhkan. Allah penuhkan ia. Uh, nar falatam tali'u. Nanti di hari kiamat, neraka ni dirasa dia tak penuh dia rasa tak penuh. Apa yang berlaku? Hatta yada'a rijlahu fatakulu qatin qatin qatin. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala penuhkan kaki Allah. kaki Allah tu kaki Allah lah. Jangan faham dengan, dengan maksud kita lah ya. Itu uh, jangan ditakwilkan dengan uh, macam kaki kita ke tak? Wallahu a'lam. Itu ialah sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala miliki. Jangan digambarkan, jangan dibayangkan. Yang penting kita kata di sini Allah kata, Nabi SAW kata di sini, Allah masukkan kaki Allah ke dalam neraka itu sampai penuh. Sampai penuh. Sehingga neraka kata kepada Allah, dah cukup, dah cukup, dah penuh dah, dah penuh dah. Anak itu kata kepada Allah, kat, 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 cukup, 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 dah penuh dah. Jangan masukkan apa-apa lagi. Fahuna tamtali'u wa yuzwa ba'duha ila ba'din. Dan pada waktu itu, sehingga pada waktu itu, Nabi SAW kata apa? Penuhlah neraka sehingga satu sebahagian yang lain menimpa, eh, menindih atau menimpa sebahagian yang lain. Sampai sesaknya, sampai tak ada tempatnya, macam tu nak kata, sampai sempitnya neraka itu kerana penuhnya dengan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi kata apa? Allah Subhanahu Wa Taala tidak menzalimi. Okay. Seseorang itu dengar saja-saja. Wala yazlimu Allahu wa min khalqihi ahada. Allah tak menzalimi seorang pun daripada hambanya. Yang boleh kita fahami daripada hadis ini apa siapa yang siapa yang Allah masukkan ke dalam neraka itulah yang selayaknya. Tidak ada orang yang beramal dengan amalan ahli syurga kemudian Allah Subhanahu Wa Taala masukkan dia dalam api neraka. Melainkanlah kalau dia ada buat perkara-perkara yang merosakkan amal ibadat itu. Contohnya juga kalau dia adalah orang yang riak kan, kalau dia adalah orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, betul dia beramal dengan amalan ahli syurga, tapi ada perkara-perkara yang dia buat yang merosakkan amalnya sehingga Allah Subhanahu Wa Taala masukkan dia ke dalam api neraka. Dan tak ada pula yang orang yang dia buat amalan api neraka, Allah masukkan dia dalam syurga. Mak di sini Nabi kata apa? Allah berikan sesuatu sesuai dengan haknya dan Allah subhanahu wa ta'ala tidak menzalimi hambanya seorang pun. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di sini fa inna azza wa jalla yunshi'u uh, Maaf, wa al jannah itu ter, saya terlepas eh, lafaz itu. Wa al jannah fa inna allaha azza wa jalla yunshi'u laha khalqan. Manakala syurga Allah menciptakan makhluk yang lain untuknya. Okey, syurga ini Allah Subhanahu wa taala ada berikan atau Allah Subhanahu wa taala ada tempatkan makhluk yang lain pada syurga tersebut. Baik jemaah, apakah pengajaran yang boleh kita dapatkan menerusi Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini yang menceritakan kepada kita tentang perdebatan antara syurga dan neraka itu tadi. Hadisnya ringkas bukan? Okey. Di sini dalam kitab kita diberikan kepada kita dengan 8 pengajaran, okey. Tapi sebagaimana biasanya tak semua pengajaran yang akan saya muatkan di slide saya dan akan saya baca. Boleh baca sendiri nanti jika ada pengajaran yang tidak saya sebutkan di sini. Ada beberapa pengajaran yang ingin saya ketengahkan dalam perbincangan kita pada malam ini sebagai penutup bagi hadis kita yang ringkas ini. Baik, pengajaran yang pertama, eh, kita lihat di situ. Dinyatakan dalam hadis di atas bahawa syurga dan neraka berdebat sesama mereka. Okey. Berlaku perdebatan syurga neraka dan dalam keadaan yang begini bila kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ia perlu diimani kerana ia disampaikan kepada kita melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sampaikan kepada kita bukan sebarangan orang yang sampaikan kepada kita bukan orang yang biasa-biasa duduk-duduk tepi jalan kan sehingga kita perlu meragui apa yang disampaikan kepada kita memang betul lah ikut kepada logik akal kita memang pelik takkanlah syurga dan neraka itu boleh berdebat pula tetapi lantaran hadis ini disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ia adalah hadis yang sahih wajib untuk kita imani bahawa memang benar berlaku perdebatan tersebut maka di sini pada pengajaran kita yang kedua disebutkan begini perdebatan antara syurga dengan neraka menunjukkan bahawa makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai pengetahuan keinginan malah bercakap melalui cara mereka tersendiri. Bila kita baca hadis ini, okey, yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Kita faham bahawa Allah Subhanahu wa taala menciptakan syurga dan neraka dalam keadaan uh, dalam keadaan yang boleh bertutur. Tapi caranya bagaimana? Adakah sebagaimana kita wallahu a'lam bissawab. Okey, di situ ialah dengan cara mereka yang tersendiri. Contoh makhluk lain kita yakin bahawa mungkin kucing tu boleh bercakap tapi dengan bahasa dia lah. dia tak boleh berbual macam kita kan. Binatang-binatang yang ada di sekitar kita, bagaimana mereka berkomunikasi antara satu dan yang lain? Bagaimana mereka boleh memahami apa yang diinginkan oleh uh, makhluk yang lain? Maksudnya kucing boleh faham kucing lagi satu apa yang dia nak. Di situ pasti mereka ada cara untuk berkomunikasi dengan cara mereka itu sendiri ikut okay, kefahaman mereka tersendiri, pengetahuan mereka tersendiri yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada makhluk-makhluk itu. Begitulah juga syurga dan neraka. Ada cara mereka yang tersendiri bagaimana mereka berkomunikasi dengan yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki dengan cara yang kena yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara mereka yang tersendiri. Okey, baik, seterusnya. Uh, kita lihat okay, pada poin kita yang ketiga. Kebanyakan ahli neraka terdiri dari orang yang sombong dan zalim. Ini yang tadi dikomplain lah feedback, feedback yang diberikan eh, oleh neraka tu tadi. Dia kata yang masuk kat kita ni semua yang sombong-sombong yang takbur takbur ni lah yang masuk kat kita ni. Tak ada orang yang lain lah. Maknanya ada orang lain tapi antaranya ramainya ialah kebanyakannya ialah yang sombong yang takbur. Maka ia menjadi pengajaran bagi diri kita. Jangan jadi seorang yang sombong yang takbur maka jadilah kita orang yang rendah diri. Memang benar, orang yang sombong dia takkan masuk ke dalam syurga. Bila dia tak masuk dalam syurga, maknanya orang yang sombong ini dia masuk dalam api neraka Allah. Bila kita baca hadis ini, ia menjadi satu muhasabah untuk diri kita, yang perlu kita insafi bersama bahawa kalaulah kita ni jadi orang yang sombong, yang takbur kan, yang bangga dengan apa yang kita ada, sehingga kita memandang orang lah yang sekarang kita ni semua orang yang lemah rendah, not my level ha, macam tu eh keadaannya, eh? kalau begitulah yang kita rasa, kita sombong Nabi ingatkan kepada kita la yadukul jannah minkana fi qalbihi misqal dharrah minal kibir, tidak akan masuk syurga orang yang mana dalam hatinya ada walaupun sekecil dharrah, maknanya walaupun sekecil-kecilnya daripada rasa sombong dalam diri dia. Orang yang begini memang Allah akan larang dia dari masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala bahkan Allah akan berikan kepada dia satu tempat yang lain iaitu nerakanya itu tadi. Seterusnya yang keempat. Kebanyakan ahli syurga terdiri daripada orang yang lemah, fakir miskin dan tidak mendapat perhatian di dunia. Inilah kita panggil sebagai ahli syurga. Di kalangan ahli syurga biasanya mereka ini orang yang ditindas, orang yang lemah, yang tak memiliki apa-apa, selalu dipandang remeh kan? Yang tidak mendapat perhatian manusia. Mereka ni orang yang biasa-biasa sahaja. Dan kebiasaannya juga bukan di kalangan orang yang masyhur. Kerana bagi saya beginilah, orang yang biasa-biasa ini dia luar biasa pada pandangan Allah kerana apa yang dia buat adalah untuk Allah dia tidak hiraukan pandangan manusia kerana itu layaklah dia Allah tempatkan ke dalam syurganya hadis ini juga ataupun pengajaran ini menjadi sesuatu yang perlu kita muhasabahkan bersama bagaimana ketika kita sebagai seorang insan sebagai seorang hamba Allah Ketika kita melalui kehidupan di atas muka bumi ini yang perlu kita kejarkan adalah pandangan Allah bukan pandangan manusia jika yang kita kejarkan pandangan manusia itulah yang akan mendorong kita masuk ke neraka Allah tetapi kalau kita kejarkan pandangan Allah sehingga kita dilihat sebagai insan yang remeh biasa-biasa saja pada pandangan manusia Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita ruang di dalam syurganya. Okey jemaah, itu sahaja perbincangan kita untuk malam ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kefahaman memberikan kepada kita dengan motivasi diri untuk sentiasa memperbaiki keadaan diri kita Mungkin kita tidak baik, mungkin kita sombong, kita takbur. Akhirnya kita berubah menjadi seorang insan yang merendah diri, yang sentiasa prihatin terhadap orang lain, yang sentiasa tidak mementingkan diri kita sendiri. Mudah-mudahan pembacaan-pembacaan hadis kita setiap malam. Okey? di Masjid An-Naim in ini memberi menjadikan kita insan yang memiliki hati yang lunak, hati yang lembut sehingga kita ingin menjadi insan yang tawaduk, insan yang merendah diri sehingga mendapat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup pengajian kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah yang budiman, ayuh sama-sama kita dirikan kediaman kita di Jannatul na'in kelak. Masjid An-Naim memerlukan sejumlah $500,000 ribu dolar untuk menambah baik ruangan solat dan bangunan masjid bagi keselesaan dan ketenangan ibadah para jemaah. Saya doakan agar setiap infak yang dihulurkan diberikan pulangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan berlipat kali ganda di dunia dan akhirat nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin.